Satu Malaysia. Ketua Menteri Sabah, Datuk Seri Panglima Musa Haji Aman mengucapkan takziah kepada keluarga Oleyarham Raskan Seran yang terlibat dalam tragedi nahas helikopter di Semenyih Sabtu lepas. Ucapan takziah tersebut disampaikan Menteri Kerajaan Tempatan dan Perumahan Datu Haji Haji G. Nur selepas Majlis Pengebumian Allahyarham Razkan di Tanah Perkuburan Kampung Sungai Damit, Tuaran, tengah malam tadi. Saya ingin menyampaikan pertamanya ucapan takziah daripada Yang Amat Berhormat Ketua Menteri Datu Seri Panglima Musa Haji Aman bagi pihak Kerajaan Negeri kepada keluarga Allahyarham Razkan Seran. Dan dia berharap supaya keluarga ini bersabar menerima musibah yang berlaku ini. Ini semua adalah ketentuan Allah Subhanahu Wa Taala. Ketika ditemui RTM di Tuaran, Datu Haji G. turut meminta keluarga arwah Razkan terus bersabar dan tabah menghadapi dugaan tersebut. Allahyarham Razkan yang bertugas sebagai pengawal pribadi kepada Allahyarham Tan Sri Dr. Jamaluddin Jarjis yang turut terkorban dalam nahas helikopter tersebut meninggalkan seorang isteri Siti Norfani Andu dan dua orang anak.